soalan hari ni, macam mana kita nak connect AC punya device ataupun ikutlah adapter ke, kita nak cocok barang elektrik kita ke pada kita punya lighter jack ni, lighter outlet ni dekat kereta kita. Yelah, maybe orang nak gunakan peralatan kat rumah dia untuk guna dekat dalam kereta. Contohnya dia nak charge laptop, boleh dalam kereta. Kalau dapat guna plug ni, maybe dia bawa kipas, nak guna kipas ataupun barang-barang lain lah. Jadi macam mana kita nak gunakan AC punya device dalam kereta dan apa limitasi dia? Jom. Okay, ini saya ada solar generator ataupun power pack. Ni daripada MNA. Yang saya nak tunjuk ni kat sini ada lighter outlet. Yang ini yang kita nak cuba cocok plug ni. Kereta semua ada lighter outlet ni, cuma kita nak convert je supaya kita boleh cocok plug. Dia tak susah. Benda yang kita perlukan adalah namanya inverter. Kalau sini saya ada model yang kecil, yang comel. Ini inverter yang kecil dalam 100 watt. Contoh kat sini saya ada dia punya cocok plug sini, ada dia punya converter dia tu. Okey, boleh cocok plug biasa kita. Dan power dia ada wayar sini. Ada wayar sini. Wayar ni saya cocok sini. Dan korang nampak ni. Nampak ni, dia gunakan car jack ataupun lighter punya connector ni, lighter punya jack. Sini saya boleh cocok. Okey, cocok situ. Saya turn on. Ni macam kereta lah fungsi dia. Hidupkan benda ni. Ni inverter kecil ni. Tu dah hidup. Dia check saya punya voltage 12.3. Ini dah hidup. Saya letak bawah balik. Saya connect saya punya barang elektrik. Cocok. Okey. Dia tulis 200 volt dah situ. Saya boleh gunakan untuk charge saya punya tablet, iPad ke tablet ke, ikutlah. Ini saya pakai USB Type C punya charger. Nampak? Dia tengah charging. Ni wayar charge dia. Simple je fungsi inverter ni. Dia convert kita punya DC power. Kalau macam ni 12 volt, sama macam kereta kita 12 volt juga, 12 lebih. 12 volt lebih dia akan convert daripada DC kepada AC. Kita guna inverter ni. Tak susah. Cuma kita kena tahu dia punya limitasi dia. Sebab dia ada limit. Dia bukan kita dah cocok benda ni, kita boleh letak blender, cocok aircon. Tak boleh. Sebab kita punya kereta ni dia output 12 volt. Dan lighter outlet ni tak boleh handle current yang terlalu tinggi. Kalau biasanya kita akan limitkan dalam 10 ampere. 10 ampere kita punya voltage 12. Kalau nak dapatkan power dia 12 P sama dengan IV. Current kita 10, voltage kita 12. Jadi 12 kali 10 kita dapat 120 watt. 120 watt adalah maksimum power kita untuk kita punya inverter ni. Inverter ni dikata boleh pergi sampai 150 watt, tapi kita akan selamat guna dalam 100 lebih macam tu lah. Jangan sampai 150. Tu dah tinggi sangat. Jadi bila kita dah tahu dia punya limit dia tak boleh tinggi sangat, jangan kita cocok device yang perlukan power yang tinggi. Contohnya kalau nak charge laptop boleh. Laptop biasanya charger maybe dalam 120 tu kira besar jugalah. Kalau laptop yang gaming, yang besar punya laptop gaming sampai 200 lebih watt, dia punya power brick besar kan, itu tak boleh cocok sini. Ini boleh terbakar. Dia boleh overpower dan connection kita ni akan berisiko untuk mencair. Kalau dia ada fuse, fuse tu akan terbakar. So biasa kita tengok orang guna cocok benda ni kat kereta, dia pakai pump ke kan, dia cuba pakai pump. Pump tu kadang 150 watt macam tu. Kalau kita pakai pump yang kurang watt dia dalam maybe 70 watt, okey lagi. Kalau kita cocok kat kereta kita dan gunakan device yang power yang lebih 100 lebih lah, kemungkinan terbakar tu sangat tinggi. Sebabnya kita ada fuse dalam ni. Kita tengok saya buka. Okey, ini male punya lighter connector. Kita ada positif sini depan, negatif tepi ni. Saya buka sekejap. Okey, buka sini. Skru dia buka. Okey. Ni. Alright. Okey, ini structure connector yang jenis selamat bagi saya. Sebabnya dia connect dengan fuse ni dengan secure. Nampak tu dia ada lubang situ kan. Kita masukkan fuse kat sini. Dan dalam belakang tu adalah dia punya macam function spring sikit untuk senang ditolak. Dan tepi ni connection untuk negatif ni pun secure. Ini secure kalau kita nak gunakan current tinggi. Sebab tu kita boleh handle load 10 ampere. Tapi
Kebanyakan lighter connector yang lain, dia bukan kualiti macam ni. Biasanya akan yang macam ini. Saya tunjuk kat sini. Ini connection yang bagus. Kita tengok yang normal. Okay, saya tak tepi kejap. Kalau orang nak buat DIY connection sendiri kan, nak buat dia punya device sendiri, device DC untuk dia connect kat kereta dia, biasanya orang akan beli yang benda ini. Ini tak selamat kalau nak buat device yang guna power tinggi. Kenapa tak selamat? Saya buka dan saya tunjuk kat korang. Buka jap. Okay, tengok. Nampak tak structure dia? Kita ada fuse sini. Okay, sini ada fuse. Fuse ni connect pada spring sini. Nampak ada spring kan? Fuse ni connect pada spring, dan spring ni connect pada kabel, pada wayar. Ini positif, tengah ni positif, tepi negatif. Negatif biasanya tak ada masalah sangat. Luas permukaan tu agak besar untuk connect antara kabel dengan kita punya negatif terminal. Ini saya tak kisah. Cuma yang ni, yang positif ni biasanya bermasalah. Sebab apa? Sebab dia punya luas permukaan untuk bersentuh antara spring ni, jap saya zoom kuat sikit. Ni spring ni, nampak? Spring ni nak bagi bersentuh dengan kita punya fuse. Nampak? Bila sentuh sini, luas permukaan yang sentuh antara spring ni dengan fuse ni sikit sangat. Sebab spring ni bentuk bulat ni. Cuma kita tak nampak lah. Dia bukan flat, dia bulat. Dan bila bulat, dia kena sini sikit je bersentuh antara spring dengan kita punya fuse ni. Bila luas permukaan kecil, kita umpama pakai wayar yang halus je. Bayangkan wayar yang halus kalau kita connect pada device yang gunakan current yang tinggi kan, sebab 12 volt, lepas tu kita boleh tembak current tinggi, kita punya wayar tu akan panas. Bila wayar tu panas, plastik-plastik tepi ni akan mencair. Sebab tu kalau saya pakai benda ni, kita buat DIY lah. Biasanya masalah pada DIY, ini low quality punya lah, sebab dia punya connection guna spring saja. Ini sangat-sangat berbahaya. Bila load tu tinggi, dia akan cair. Fuse tak terbakar tau. Fuse ni terbakar bila kalau macam ni, maybe 5 ampere baru terbakar yang fuse macam ni, sebab nampak macam halus je. Kalau biasa orang pakai yang 10 ampere, 10 ampere tu walaupun device tu memang boleh handle 10 ampere current, tapi benda ni, connection ni tak boleh handle. Dekat bahagian pertemuan antara spring tengah ni dengan kita punya besi kat fuse ni, dia akan panas, dan semua ni akan panas. Lepas tu plastik ni akan mencair. Ada kemungkinan kita akan jadi short antara positif dengan negatif kat sini. Bila dah short, problem lah. Makin panas-panas mungkin boleh terbakar. Itu kita kena betul-betul faham. Jadi untuk kurangkan risiko, terutama orang yang nak DIY, sebab kita boleh DIY inverter ni. Ini yang murah, bukan murah. Ini 100, berapa puluh, 100 kot. Dan kita boleh DIY daripada connector ni, cocok pada kita punya inverter yang kita beli. Tapi connection dia tu kena secure. Untuk connection yang lebih selamat, gunakan lighter jack male yang macam ni punya. Ni yang tak selamat tadi kan. Ini yang baru. Saya tunjuk Okay, cabut depan dia macam tu. Tengok, ini akan jauh lebih secure connection dia. Alright. Okay. Tengok tu. Tengok, ini terminal positif dia tu. Okay, saya boleh cabut. Nampak tu. Fuse dengan terminal positif ni je, dia dah connect dengan flat kat situ. Pap itu. Nampak luas permukaan untuk dia connect tu sangat-sangat besar. Jadi selamat untuk handle current yang tinggi. Okay, ini kat terminal positif. Tengok sini, kat belakang fuse ni pula. Ni terminal positif jugalah. Dia tak guna spring macam ni. Yang ini guna spring gitu je, connect macam tu je. Yang ini tidak. Dia gunakan copper dan dia bentukkan U macam tu, supaya copper ni still boleh macam spring sikit lah. Dia still ada function untuk spring tu, sebab kita nak tolak benda ni ke dalam kan, bagi connection tu secure. Boleh macam ni. Dan antara copper yang ini dengan kita punya fuse, connection tu nampak tu secure, flat connection, dan tepi dia ada tempat pegang dia sikit. Nampak tu, connect letak kat situ. Nampak connection dia flat, secure. Bila luas permukaan besar, barulah current tu boleh lalu banyak kat sini. Selamat, tak adalah isu panas. Dan positif letak kat sini pula. Tekan sikit, nampak tu, secure connection dia. Negatif memang tak ada masalah lah, sebab negatif memang gedabak tebal besi ni. Isu biasa dekat terminal positif ni. Sebab tu kalau nak pakai yang current tinggi, power tinggi, gunakan lighter connector yang male punya, jenis yang macam ni saya cadangkan. Untuk buat connection, korang solder je wayar negatif kat sini, dan kat sini solder je wayar positif. Settle. Kemudian tutup balik, masuk sini dan twist. Dah lock. Screwkan balik. Simple sangat. Ini contoh yang saya dah DIY untuk projek saya. Nampak?
Saya gunakan wayar yang tebal dan saya gunakan lighter jack jenis male yang macam ni. Secure. Lepas tu belakang ni saya gunalah, ikutlah konektor apa korang nak guna. Saya gunakan XT60 sebab XT60 ni boleh handle sampai 60 ampere. Ini max keluar pun biasanya selamat kita guna dalam 10 ampere ya. Tak payah nak guna lebih-lebih sangat. Kalau nak power pack, nak cari yang harga mampu milik lah, tak adalah macam biasa ni saya tunjuk yang harga 6,000, 8,000 orang bagi kan. Yang kat MNA ni dia agak mampu milik sikit. Okey. Ada macam-macam model. Korang boleh pergi sana. Itu saja. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat. Subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.